السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. صلوات الله وسلامه على هذا النبي الكريم إمام المتقين وقائد الدعاة المجاهدين، وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بتعاليمه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى: وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. Maksudnya, ingatlah ketika orang-orang kafir menjalankan rancangan jahat mereka untuk menangkap kamu, untuk membunuh kamu, untuk menghalau kamu daripada negeri Mekah, wahai Muhammad. Mereka menjalankan rancangan jahat mereka dan Allah menggagalkan segala rancangan jahat mereka. Kerana sesungguhnya Allah lah sebaik-baik pembalas terhadap mereka yang melakukan rancangan jahat. Yang dihormati saudara pengerusi majlis, yang dihormati lagi dikasihi tetamu penceramah undangan kita pada malam ini yang berbahagia, Al-Fadhil Datuk Haji Ismail Qomus, yang dihormati Al-Fadhil Dr. Ahmad Najib bin Abdullah, pensyarah kias, yang dihormati lagi dikasihi Al-Fadhil Ustaz Haji Wan Muhammad Jamil, Ketua WIP Majlis Daerah Tumpat, yang mewakili yang dipertua Majlis Daerah Tumpat. Yang berhormat Adun Kelaburan, yang dihormati penyelia Dun Wakaf Baru, ahli-ahli Majlis Daerah Tumpat, hadirin dan hadirat muslimin dan muslimat yang dihormati lagi dikasih sekalian. Pertamanya, alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah SWT kerana pada malam ini kita dapat bersama-sama dalam suatu majlis ceramah Hijratul Rasul sallallahu alaihi wasallam. Walaupun kita sekarang ini telah pun berada di bulan Safar, kita mengingat peristiwa hijrah Rasul sallallahu alaihi wasallam daripada Makkah al-Mukarramah ke Al-Madinatul Munawwarah. Walaupun sebenarnya Rasulullah berhijrah bulan Rabiul Awal, bukan bulan Muharram, tetapi awal tahun hijrah bermula dengan bulan Muharram kerana Rasulullah niat nak hijrah bulan Muharram lagi. Dalam Islam, bila kita niat nak buat benda baik, Allah Ta'ala dah tulis ganjaran. فَمَنْ هَمَّ بِحَسَنَةٍ فَلَمْ يَعْمَلْهَا كَتَبَهَ اللَّهُ عِنْدَهُ حَسَنَةً كَامِلَةً فَإِنْ هَمَّ بِهَا فَعَمِلَهَا كَتَبَهَ اللَّهُ عِنْدَهُ عَشْرَ حَسَنَاتٍ إِلَى سَبْعِمِئَةِ ضِعْفٍ إِلَى أَضْعَافٍ كَثِيرَةٍ. Siapa-siapa dia nak niat nak buat benda baik, dia tak buat kerana ada halangan-halangan tertentu. Walaupun begitu, Allah Ta'ala telah tulis di sisinya satu kebajikan yang sempurna. Oleh kerana Nabi niat
nak hijrah bulan Muharram lagi. Walaupun Nabi berhijrah bulan Rabiul Awal, tapi sambutan hijratul Rasul diadakan bila tiba bulan Muharram. Kenapa Nabi berhijrah daripada Mekah ke Madinah? Adakah Nabi tak sayang kepada tanah air? Semua orang sayang kepada tanah air. Bukan saja manusia. Binatang sayang tempat dia duduk. Sebab itulah kita pernah dengar orang jeli dia kekoh rimah tu kerana rimah sayang tempat dia diceroboh oleh manusia. Maka sudah tentu manusia yang mempunyai perasaan sayang kepada tanah air. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika nak meninggalkan kota Mekah, Rasulullah menangis. Hati Rasulullah sayu. Dan Rasulullah menyatakan, wallahi inni la akhruju minki wa inni a'lamu annaki ahabbu ardillahi ila Allah wa akramuha ala Allah. Walaula anna qaumaki akhrajuni minki ma kharajtu. Demi Allah, kata Nabi, aku akan keluar daripada negeri Mekah. Dan aku tahu, kata Nabi, bahawa engkaulah wahai Mekah, negeri yang paling Tuhan kasih. Negeri yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan di sanalah terdapatnya Baitullah, rumah Allah. Walaula anna ahlaki akhrajuni minki ma kharajtu. Kalaulah tidak kerana penduduk kamu wahai Mekah mengeluarkan aku daripada negeri Mekah, nescaya aku tidak akan meninggalkan kota Mekah. Persoalannya, kenapa orang Mekah ni sapat pada satu perikat halau Nabi daripada negeri Mekah? Mereka nak bunuh Rasulullah. Apa kesalahan yang Rasulullah lakukan? Sedangkan Rasulullah disanjung oleh seluruh penduduk Mekah, sehingga mereka memberi suatu gelaran Al-Amin kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Amin ni orang yang paling amanah. Orang yang paling boleh dipercayai itu Al-Amin. Al-Amin ni pakat dia lebih tinggi daripada Tansri. Tansri tak boleh lepas piti orang kadang-kadang. Al-Amin ni dia tak ambil. Hak orang dia tak ambil. Kecek dia tak bohong, dia tak kecek pelawak, dia tak kena korang. Itu Al-Amin, orang yang paling amanah. Amanah di dalam semua hal. Orang Mekah bagi gelaran Al-Amin. Tapi kenapa mereka nak bunuh Nabi? Mereka nak halau Nabi daripada negeri Mekah. Tak ada kerana lain, kerana Nabi bawa Islam. Kerana bawa Islam. Ataqtuluna rajulan an yakula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Inilah perkataan yang diucapkan oleh Abu Bakar ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dicekik oleh Uqbah bin Abi Mu'in. Tadi doktor kita cerita bagaimana Nabi dia semayang. Uqbah bin Abi Mu'in jerak tekak Nabi. Siapa cekik tekak Nabi? Abu Bakar tolak. Abu Bakar kata, ataqtuluna rajulan an yakula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Apakah mu nak bunuh seorang laki-laki? Tidak ada kesalahan yang dia buat kecuali dia menyatakan rabbi Allah, Tuhan aku ialah Allah. Dia bawa Islam. Dan dia tidak bawa saja, wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Dia bawa bayinat, mukjizat. Dia bawa dalil bukti yang membenarkan dakwaan dia. Dia tidak kata saja.